Ya. Kita kemukakan dua tuduhan kepada tertuduh di bawah Seksyen 13F Atib Som. Tertuduh ialah pegawai polis. So, mahkamah telah membenarkan beliau diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin bagi setiap satu pertuduhan. Dan juga pasportnya disimpan di mahkamah. Beliau juga harus melapor diri kepada balai polis yang berdekatan setiap awal bulan. Itu sajalah. Cuma, sebutan kes berapa bulan tadi? 17 Jun. 17 bulan 6. InsyaAllah sebutan kes. Yang lapor diri di balai berhampiran setiap awal bulan tu, yeah. Untuk tempoh berapa lama? Selagi mana kes ini okay. Belum selesai. Okay. Satu pertuduhan, dua? Dua pertuduhan. Dua pertuduhan. Dua orang mangsa. Okay. Nah.